Tanggal 31, bulan 8, 57, Merdeka, merdeka, tetaplah merdeka, ia pasti menjadi sejarah. Tanggal 31, bulan 8, 57, hari yang mulia, hari bahagia, sambut dengan jiwa yang merdeka. My God, that was good. Yeah, thank you. Happy Merdeka. Happy Merdeka. Merdeka Day. Madani. Merdeka Madani. Thank you very much. Welcome. Wasn't that a beautiful rendition, people? Follow her on IG. What's your IG? Zani Zain. Spell it. ZANIE_ZAIN. Follow her, support her, and check out whatever you have to do for her. Thank Visit you. Malaysia, Tuti Tuti Malaysia, Through Asia Malaysia. Come to Malaysia, come to Malacca. Mana Malacca? Mana lagi? Melaka le. Mana lagi? Mana lagi? Melaka le. Hai, mana lagi? Melaka le. With this crew. Bila lagi? Bila lagi? Melaka le. Melaka le. JC, mahalo. Out.